Lagi, kes langgar lari sehingga menyebabkan individu tidak bersalah menjadi mangsa. Apa pula yang berlaku sebenarnya? Tular sebuah video kejadian langgar lari di Kuala Terengganu yang menjadi isu liputan pada hari ini. Kupasan lanjut kes ini, kita bersama Asisten Komisioner Polis Muhammad Marzuki bin Muhammad Mukhtar, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Terengganu yang berada di talian. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada 15 Julai 2021, jam lebih kurang 11.30 pagi, semasa pegawai polis sedang menjalankan tugas sekatan jalan raya dan menjalankan tugas-tugas pemeriksaan kenderaan, tiba-tiba sebuah kenderaan jenis Honda City berwarna biru muda telah melanggar papan tanda laluan frontliner dan seterusnya merempuh sekatan jalan raya yang diadakan di Bukit Jong, Kuala Terengganu. Kenderaan tersebut kemudiannya terus memecut laju. Pihak polis telah mengejar kereta tersebut dan berjaya menahannya di Jalan Kuala Berang berhampiran lampu isyarat Bukit Perah Hajil. Semasa tangkapan dilakukan, telah berlaku pergelutan kerana suspek bertindak agresif. Suspek merupakan satu lelaki Cina berusia pertengahan 40-an. Akibat daripada itu, suspek telah mengalami kecederaan ringan iaitu luka-luka kecil pada bahagian muka dan suspek seterusnya dibawa ke Hospital Hulu Terengganu untuk menerima rawatan. Semasa ditangkap, suspek berada dalam keadaan berbogel dan dipercayai mabuk. Di dalam kes ini, di mana suspek telah melanggar 13 lampu isyarat dan juga telah melanggar beberapa buah motosikal. Kes disiasat di bawah Seksyen 307 Kanun Keseksaan kerana cubaan membunuh yang boleh membawa hukuman penjara maksimum 20 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Juga disiasat di bawah Seksyen 279 Kanun Keseksaan kerana memandu secara berbahaya yang boleh dihukum dengan hukuman penjara sehingga 6 bulan atau denda maksimum RM2,000 atau kedua-duanya sekali jika sabit kesalahan. Jangan lari, anda diperhatikan. Kita jaga kita.